Welcome back to this channel. So mami dah lama tak buat video. Hari ni mami bawa diorang pergi jalan next gen. Video. Angkat je. Video. Dah perangai. Okay, sekarang ni ayah tengah beli tiket dekat kaunter tiket dekat situ. So untuk budak 3 tahun ke bawah RM8 kena bayar. Tak sama eh, korang yang dekat dalam internet tak sama. So kita dah pergi next gen sebab dah janji kan. Hari tu kita dah pergi dekat mana, Times Square. So yang ni kita bawa diorang ke next gen pula. Tapi dah siap baik dah masa pergi Times Square tu, kita tak push untuk pergi sini juga sebab time tu tiket dia mahal tau. So sekarang ni tiket dia memang tak mahal. Memang taklah pada hari tu 60 lebih. Jadi mahal juga tiket kan. Tapi budak 45 okeylah. So banyak benda dah boleh main. Mami sekarang mami ada dekat tempat kafe dia. Tempat kafe untuk beli-beli tu kan. Dia orang makan. Tapi tak ada jual apa pun. Ada jual aiskrim, ada jual wafer, benda-benda yang ringan macam tu lah. And agak pricey sikit. Lepas tu, kat sini memang kawasan lepak-lepak dia. Memang banyak sangat. Nak pantau ada anak, boleh kat sini. Kalau kita nak pantau. Tempat pantau anak-anak dia. Kat situ pintu masuk dia. Kita masuk-masuk. Terus ke pintu masuk dia. Dia ada kat situ. Kat situ tu tempat masuk lah. Masuk je boleh jumpa toilet. Lepas tu atas dia ni tempat permainan Ninja Warrior. Ninja Warrior ni yang diorang nak main sangat kat sini. Tapi kena ada pengawasan daripada orang dewasa. Kalau kanak-kanak nak main boleh, tapi kena ada pengawasan orang dewasa lah. So depan mami ni tempat yang ni memang boleh tak flip. So, tempat yang ni memang pondok permainan kanak-kanak. Kat sini ada tempat bomba yang macam dekat Kidzania. Macam dekat Kidzania tu diorang nak main jadi bomba, jadi apa semua memang boleh ada dekat sini. Lagi apa lagi? Ya tu ada Malik. Turun makan. Okay, apa yang best dekat sini? Korang kalau dah masuk kat sini, korang nak pergi sembahyang boleh. Korang nak pergi lepak kat luar kejap boleh. Korang nak keluar pergi cari makan boleh. Apa lagi? Dalam ni juga ada tempat karaoke. Korang boleh daftar lama lah. Untuk booking time dia, setengah jam dia bagi. So nak booking nama tu pandai-pandai. Kalau korang nak tukar-tukar nama pun boleh. Tapi kena ingat lah nama apa yang korang tukar-tukar kan. Tapi tak ada duduk kat dalam tu je kan. So kalau nak merasa dah bosan-bosan main ni, nak penat, nak rehat, tapi nak sambil nyanyi boleh juga masuk. Ada bilik kecil, ada bilik besar dekat dalam ni. Okay, kalau mana yang lelaki untuk bapa-bapa yang nak main PS, ada game bola, game Nintendo, game apa benda lagi lah. PS2 pun ada. So nanti mami akan tunjuk lah satu-satu. Mami just roughly je yang ni, dia cakap-cakap je. Sebab aku dah penat. Dah tak macam dulu dah. Boleh pantai-pantai sana lagi pun. Outfit hari ni memang tak mengizinkan . Salah outfit. Kau tengok kejap. Kau rasa macam mana nak memanjat-manjat? Nampak kat sini dah penuh dah. Ibu bapa yang menunggu. And Mira plan nak semayang kat dalam bilik karaoke. Booking untuk semayang. Kita akan cubalah sebab kita ada bawa telekong ke mana-mana je kan. Nak pergi makan dulu. Okay, nanti mami akan bawa round kat sini tu satu-satu. Permainan dia apa-apa. Barulah nampak. So takkan ada permainan, takkan ada mami review macam yang dekat Times Square tu. Jom. So ni kita jalan-jalan ni tempat kanak-kanak yang ada, nampak ada fire department, cafe. Esok kan dia ada bertingkat tau.
Ini duduk ke berdiri? Okay, macam tu lah. Okay, go. Balik ke atas. Okay. Okay. Sekejap. Tu kakak. Tu kakak. Ni. Dah. Mana? Ha?